saya cakap abang eh, ni ah eh, cantik cikabung-cikabung sayang kau ada. Boleh macam ni tak? Oh, abang. Boleh? Boleh, boleh, abang. Boleh. Jap, jap, jap. Abang nak saya ke abang nak dia ni sebenarnya? Bang? Perfect. Back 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 to those days. I was running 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 in one place. Set it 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 pace. Feel like I've been running in one place. Yeah. Gini. Oi, naik kereta gila. Okay. Sorry, sorry. Nanti kereta saya bawa kakak jalan-jalan eh. Okey, okey. Wah, saya nak tanya. Cepat, cepat. Nak tanya saya ke? Saya. Alah, kau duduk dalam tu sekejap. Kereta awak tu kat dia berapa? 100. Oh, kau kat tepi ni je, Iman. Haa. Boleh lah. Laju tak? Tak laju lah tapi cantik. Dia macam Myvi tapi dia bukan Myvi. Tak laju tanah lah. Alah, kita boleh buat laju. Tak laju tanah lah saya. Dia suka kita laju. Takpe lah, slow-slow lah. Kita beli tu, akak beli tu. Lepas tu nanti akak beli yang ni, warna merah ni. Warna merah ni? Oh, engkau ke? Saya dah ada bang. Ha. Yang warna merah ni, akak punya ke? Kau pakai basikal ni, tak jauh pun. Warna merah ni. Abang ni punya kot. Tadi saya mati, awak tinggalkan saya eh. Yang mana eh? Ni abang ni. Saya mati ni. Eh, saya punya ni. Oh, sorry. Hui. Saya mampu tengok je. Dia mampu mencari tudung merah ni je. Oh, ya. Tudung eh? Tudung lah. Macam tudung merah lah. Tudung eh? Tudung boleh abang. Tudung warna merah. Mana ada rambut warna merah? Oh, boleh lah tudung. Tudung pun boleh. Tudung. Boleh lah tudung. Jom lah, jangan tak nak. Jangan lah saya lah. Dating lah. Boleh lah. Anak saya dating abang. Kawasan okay. Nak pergi mana? Kawasan dia sampai. Bos bulan. Awak punya anak ikan dah sampai. Keluar. Bang, bang. Kerja apa ni bang? Baju oren bang? Sayang ke. Sayang ke. Come to bapak. Kita orang gangster. Mantap boh. Eh, jangan usah eh. Hey. Anak ikan sini. Jangan usah. Tak adalah. Saja je. Tak guna punya jantan. Kak, sini kak. Kau ada backup ni. Jauh. Usha boleh tapi jauh. Oh, yo ma. Oh my god. Naik ikut. Stop. Jauh sikit. Ikut jauh. Jarak sikit. Aku tak biasa orang rapat. Takut terdas. Aku kadang rapat-rapat ni aku tersut muka dia. Jangan rapat sangat. Aduh. Kita nak gimana ni? Sampai boleh. Kita nak gimana ni bang? Sabar. Sayangku ke depan. kau ni usha pula. Tak, aku bodyguard dia. Kau tanya dia, gaji aku. Kasi setan si. Bila kena tikam dia budak tu. Sayangku, hari ni kamu cantik. Sayangku. Jalan depan. Sorok dengan siapa tu? Siapa? Aduh. Ni monyet ke? Oh, kau monyet. Pergi tak cuci pun. Nak cari weapon. Macam nak buat emote? Tekan F1. Siapa? F2. F1. F3. Oh, F3. Amboi ewa aku. Ash. Alah, malu. Ni buat malu. Malu. Jom gaduh. Gaduh. Banyak. Zik, boleh kau? Kat belakang ni lah. Lemon. Kat mana Zik? Hey,
Macam gini tau. Ha? Dia salah. Semua kau yang salah. Kau orang buat drama apa sih? Ya? Tak, jangan suka sangat. Tahu, jangan suka sangat. Jangan suka sangat. Gitu-gitu dia begitu-begitu. Ha? Ingat dia siapa? Jangan suka sangat. Jangan suka sangat. Stres. Ha? Ha? Stres. Dia buat ikan. Dia buat ikan, saya buat burung. After you. Oi. After you. Kau kena. Wait. Macam mana? Dekat situ lagi. Oh dah. Diorang dah settle. Jom. Pak. Jom. Mana Mona ni? Aduh, jatuh. Jatuh. Jom, naik kereta. Asal ni. Mabuk. Ha, ni ke 19 saya bang. Aku 18, 19 semua aku ambil. Orang dia lain macam bang. Ha. Okey bang, belah dulu bang. Ha. Belah sekarang ah, belah sekarang. Okey. Nampak. Anak gimana bang? Kita orang nak pergi ambil anak lagi. Tepi. Okey bang. Bang, sini ramai bang. Boleh. Tak, kita orang memang jual perempuan. Kita orang ada lain. Tak, nanti kita bincang. Nanti pergi tepi. Hati-hati bang eh. Alright. Mona ni. Alah, Mona kena pergi pilot lah. Haa, okay. Tak apa. Nanti saya. Okay. Haa, sekarang ni, Lemon. Aduh. Pergi dapat dia. Terciduk kamu, bangsat. Tak nampak. Aduh, sakit bang. Sorry bang. Langgar-langgar tu biasa bang. Sorry bang. Sorry bang, terciduk kamu bang. Okay. Aduh. Eddie, kau ambil kereta ni. Simpan kan. Cakap, oh monyet, kau nak bawa pergi mana kereta? Monyet, nak pergi mana? Lagi Cardinal. Kereta siapa tu cakap? Itu bos saya punya kereta. Ini kereta bos saya, boleh keluar? Dia suruh saya jaga. Yang monyet je. Yang akak rambut merah ni boleh stay. Stay situ bang. Dia suruh saya jaga. Dia tak ada. Bos saya kat sebelah ni je bang. Tahu. Ah ni. Jaga siapa? Nak pergi mana? Tak ada tunggu mana. Kitty, nak pergi. Hello Kitty. Bang. Kitty si. Nak kereta kan? Zik, suruh dia keluar Zik. Abang. Tak payah. Akak bang. Kau nak pergi mana sahaja? Ke aku nak bagi kereta aku? Nek. Aku boleh bawa akak tu. Oh, dia bos kau eh? Dia tak nak bagi duit tadi. Sekejap, aku ambil kereta aku. Aku ambil kakak tu. Bang eh, sekejap eh. Oi, patut kau ambil gambar dengan kereta kuning aku ni. Apa kau ambil dengan kereta buku ni? Haduh. Sekejap eh. Zik, kereta aku rosak Zik. Haduh, okeylah. Zik, kereta aku masih rosak ke apa? Katakan T/repair.
Kenapa tak ada pintu? Okey dah, kau pergi save. Kau pergi save. Simpan, lepas tu keluarkan balik. Kau jangan beritahu orang pasal slash repair tu. Okay. Dekat depan ni kan, yang hijau ni kan? Put back null to your garage. Tu keluarkan balik. Kena satu kereta je lah, jom. Kita nak pergi balai polis. Jom balai polis boleh? Entah, entah lemon. Ijaz atau Ijaz? Lagi makan. Tak rendering, bai. Oh, hantar kat sini eh. Okey, ha tu. Lemon, buat kecil. Ajak, ajak ke aku nak aku nak settle kan. Okey. Ha, tunggu lemon. Abang polis ni? Sayangku. Ini Stella tu ke? Abang Stella. Polis sayangku, abang polis sayangku. Ya. Abang boleh. Abang polis. Eh, kau diam je, kau diam je. Abang datang sini sebentar, abang boleh tak abang? Abang sayangku ada. Ke hadapan sikit abang, ke hadapan sikit. Okay. Aziz, nak nak jualan ni, jualan ni. Terlebih. Abang, abang, jangan abang. Oh, terlebih, bang, terlebih bang. Kita kita nak hak ke bang tadi bang? Rasa macam awkward tak, abang turun bola sikit bang, boleh bang? Macam pelik bang tadi ya. Abang, sekarang ni saya ada barang baik. Abang nak belakang pula. Tak ada orang eh. Siapa tu? Dekat 100, dekat 200k. Barang baik. 100k bang. Apa nak bang? Dari orang kata. Abang boleh, abang boleh. Eh. Oh, kamu pergi kat kereta kejap boleh tak? Abang. Nanti kejap. Abang nak bang eh? 100 abang. 100. Saya tak mungkin ada seorang lagi pun. Kau ni. Dia nak mungkin. Kau tak ada duit abang. Dia kata saya cakap abang ni cantik cikabung-cikabung sayang ku ada. Boleh macam ni tak? Abang boleh? Boleh boleh abang. Boleh. Sekejap abang nak saya ke abang nak dia ni sebenarnya lah. Sebab abang dah dua kali peluk ni sebenarnya. Abang macam something abang. Tak sama-sama. Tak okay bang. Tak, tak kot. Mungkin... Tak payah bang. Tak apalah. Okay, salam cakap dia. Alamak abang. Abang sambut bang. Abang sambut. Sambut. Abang. Sambut abang. Abang. Lima. Aduh. Lima. Aduh. Abang tak sambut pula abang ni. Abang tak sambut. Saya baru nak ni. Abang tak nak. Stella cakap saya boleh dapat weapon. Abang berbual dengan dia dulu. Jangan abang. Saya panggil dia. Okay. Tak pun kau cakap kau kena scam ke? Eh, pergi jalan, pergi jalan. Aku dah cakap 100. Tonggek sikit, tonggek sikit. Bontok belanja sikit. Haa, begitu. Abang polis, abang polis. Kalau kena scam, boleh report sini tak? Biasa hilang lah bang. Suara lembut sikit, suara lembut sikit. 50k. Teka Q tadi. Q? Okay. Ni apa ni, boyband ke? Apa dia? Ada orang minta nak pinjam. Lepas tu dia lari. Boleh dapat dia balik tak? Banyak soal pun. Alamak, ID dia saya tak ingat. Lag anjay. Macam mana? Cakap saya bang? Baru join semalam ni. Ada orang bagi saya RM20,000 habis lah. Saya baru join. Zik, aku punya ni lag teruk je. Kakak ni? Aku kat depan ni. Kat depan kau. Lag kenapa? Kau duduk diam, kau duduk diam. Dia nak bagi duit dia. Dia bagi duit. Dia macam slow-mo kan. Haa, okay. Dia bagi berapa? 100k pun dah. Woi, kaya! Thank you, bang. Okay dah. Saya nak beli makan jap, bang. Saya nak beli makan. Saya nak ajak kau. Okay. Sebut. Nak beli makan kat mana eh? Bans. Medi 7E eh? Sekejap eh, aku pergi cakap. Haa, okey. Kau cakap abang. Okey, Medi. Abangku okay, sayang aduh.
100k bodoh dia bagi. Macam mana bang? Kena wayan. Kau tak jawab apa-apa. Aku lari. Dah settle eh. Suara lembut-lembut, kasih sayang keperluan adanya sayangku. Aku nak gini, aku nak. Tin bisa kita ke mana tadi? Cuba eh. Dia dia cakap dia lapar tadi kan. Saya nak bawa dia pergi makan kejap ya bang eh. Ah dah apa. Saya pun dah bagi dia sikit tadi. Okey abang nak nak hak lagi sekali ke bang? Tak apa. Tak apa eh bang. Okey. Okey tu tu nampak dia tu. Okey okey nanti. Takut dia fikir lain pula. Okey okey tak apa. Okey okey okey. Saya bawa dia pergi makan jangan eh bang. Okey okey. Jadi. Lah saya nak pergi Medi. Gerak lu abangku sayang. Aduh. Aku punya lag-lag tu. Macam nak ikut tu. Dua apa dah banyak bodoh. Berapa? Satu apa? 1.8. Wow, kau tengok. Kau tak buat apa-apa. Eh. Siapa yang jualnya tu? Tengok. Kena pandai sayangku. Kita jual kau je. Kena pandai. Tak kita cari online. Pergi. Kau cari mangsa? Kau driver Zik. Aku settle. Okay. Aku pergi sini. Ui, akak tadi baik sebab aku suruh dia betulkan kereta, terkeluar, dia betulkan kereta. Aku terkeluar. Eh, aku dadu. Aku dadu. Aku dadu. Sial lah.